بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Yang berbahagia pengurusi majlis yang kita undang khas daripada luar ni. Okay, tepuk tangan kepada pengurusi majlis. Okay, dan seterusnya yang bahagia Encik Wan Najib, Wan Kadir, Tok Gawa kita. Tepuk tangan kepada Tok Gawa Wan Najib. Yang bahagia Encik Muhammad Daud, pengurusi JKK kita yang baru. Tahniahlah kerana kita ada pengurusi JKK sendiri. Okay, dan tidak lupa kepada hari ini, kita telah ada kampung sendiri. Namanya Kampung Gong Kulin. Jadi mungkin kita ni agak muda ataupun JKK yang bongsu dibandingkan dengan JKK lain. Tetapi mengikut pemerhatian saya, kepimpinan yang ada hari ini adalah mereka yang telah mempunyai pengalaman pun daripada dulu lagi untuk memimpin sesuatu organisasi ataupun masyarakat. Sebab itu saya melihat bahawa walaupun kita baru, walaupun kampung kita ini merupakan kampung bongsu di Don Jetih ni, kita pohon ada 4 kampung kita pohon sebenarnya. J3K, 2 lulus, 2 tak lulus. Yang mana yang lulus ni saya ucap terima kasih lah kepada Tok Gawa, kerana kertas kerja dia adalah komplit. Kalau kertas kerja tak komplit, yang mana KPIW tak lulus. Kertas kerjanya adalah syarat-syarat berkait dengan dia kena ada biografi, kena ada profil kampung, rumah berapa ting, apa nama ni, jumlah penduduk berapa, kesempadannya di mana dan sebagainya. Kalau kertas kerja ni tak komplit, tu okey sign soyok kertas pun tak boleh dulu juga. Lepas itulah saya pun terima kasih jugalah. Tok OK pun kena terima kasih juga kepada Tok Gawa ni. Dan alhamdulillah kita ada 2 kampung yang lulus. Salah satunya Kampung Kepuling. Dan apabila lulus, kita mempunyai kampung sendiri. Kita ada sempadan sendiri dan kita ada pentadbiran sendiri. Cuma awal-awal ini saya nak minta supaya kena ada kerjasama. Sebab itu apabila Mak jumpa saya 2-3 hari yang lalu, dia kata nak panggil belaka ni anak mungkin kampung dia ni untuk sama-sama nak raikan ataupun nak mengadakan majlis kesyukuran kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana kita telah ada kampung yang dipimpin sendiri oleh kita. Saya bagi tahu kepada Mak, pada Memak, Abang Mak Daud kita ni, kata tugas dia besar. Dan sebagai ketua kampung ni tugas dia besar. Dia kena mengajak semua masyarakat untuk bersama-sama berada di bawah bumbung JKK. Yalah, mungkin pada peringkat awal nak mari semua sekali agak payah. Nah, ada hot top belaga dari segi perbezaan pendapat dan sebagainya. Tetapi inilah tugas dan tanggungjawab kita selaku pemimpin, dan kita juga nak dapat kerjasama daripada ahli-ahli masyarakat untuk memberi kepercayaan dan memberi sokongan kepada pemimpin yang telah kita pilih. Dan saya yakin kalau kita bersatu padu di bawah satu bumbung iaitu JKK Gong Kulim, kita akan dilihat kuat. Bila kita dilihat kuat, maka insya-Allah permohonan-permohonan yang kita minta dah, yang kita baru nak minta, yang kita dah kelitah nak minta lagi, akan mudah mendapat perhatian daripada pihak-pihak yang boleh membantu kita.